Sesiapa yang berdoa dengan doa Nabi Yunus Maka dikabul, diterima akan dia Berkata Abu Sa'id Bermaksudnya di sini iaitu Wa kathalika nunjil mu'minin Demikianlah kami memberi kejayaan kepada orang-orang yang beriman. Jadi, siapa-siapa yang berdoa sokmo dengan doa Nabi Yunus ketika dia berada di dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saya royak oh, dah kemarin. Hari ni royak oh, sekali lagi iaitu kita kena jadi sokmo-sokmo berdoa sama ada ketika kita seni maupun kita duduk dalam keadaan susah. Insya-Allah Allah, Allah Taala akan tolong kita dan akan terima permintaan permohonan kita. Masuk di dalam kisah Nabi Zakaria alaihi salam yang Allah Subhanahu wa taala uji dia dengan tidak boleh anak. Iaitu kisah Nabi Zakaria dia ada cita-cita nak kepada anak. Seperti mana Allah cerita di dalam surah Al-Imran, surah Maryam dan surah Al-Anbiya. Umur tua tapi tak boleh anak. No. Isteri dia juga isteri yang mandu. Dia selalunya minta dengan Allah. Dalam keadaan, poho dia minta. Tengah-tengah malam bangun bisik berdoa dengan Allah Subhanahu wa taala. Rabbila tazar eh, Rabbila tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ni doa Nabi Zakaria. Wahai Allah, janganlah kamu tinggal aku seorang. Maknanya tidak ada anak cucu yang akan mewarisi aku. Wa anta khairul warithin. Munglah sebaik-baik penyambung waris ataupun penyambung anak cucu. Mung nak bui kepada siapa saja maka itu adalah mengikut. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Sedara-sedari yang dikasihi sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah SWT Pagi hari ini sekali lagi kita masuk di dalam rekah saya ayat-ayat yang sudah pun dibaca sebelum ini. Pagi hari ini kita masuk sebagai akhir kisah-kisah Nabi Rasul-Rasul yang ada di dalam suratul Anbiya. Ada hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, Man da'a bidu'ai Yunus ustuji balah. Qala Abu Sa'id yuridu bihi wa nunjil mu'minin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang berdoa dengan doa Nabi Yunus maka dikabul diterima akan dia. Berkata Abu Sa'id bermaksudnya di sini yaitunya wa nunjil mu'minin. Demikianlah kami memberi kejayaan kepada orang-orang yang beriman. Jadi siapa-siapa yang berdoa sokmo dengan doa Nabi Yunus ketika dia berada di dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saya Raya oh, dah kemarin. Hari ni raya oh, sekali lagi iaitu kita kena jadi sokmo-sokmo. Berdoa sama ada ketika kita seni maupun kita duduk dalam keadaan yang susah. Insya-Allah Allah Taala akan tolong kita dan akan terima permintaan permohonan kita. Masuk di dalam kisah Nabi Zakaria alaihi salam yang Allah Subhanahu wa taala uji dia dengan tidak boleh anak. Yaitunya kisah Nabi Zakaria dia ada cita-cita nak kepada anak. Seperti mana Allah cerita di dalam surah Al-Imran, surah Maryam dan surah Al-Anbiya. Umur tua tapi tak ada anak. Isteri dia juga isteri yang mandu Dia selalunya minta dengan Allah dalam keadaan qoho dia minta. Tengah-tengah malam bangun bisik berdoa dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rabbi la 'ala Rabbi la tadharni fardan Wa anta khairul warithin Ini doa Nabi Zakaria Wahai Allah Janganlah kamu tinggal aku sore Maknanya Tidak ada anak cucu yang akan mewarisi aku Wa anta khairul warithin Munglah Sebaik-baik Penyambung Warih ataupun penyambung anak cucu Mung nak bui kepada siapa saja Maka itu adalah mengikut kehendakmu ya Allah maka Allah Subhanahu wa taala pun wa fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zaujah maka kami terima doa permintaan Nabi Zakaria dan kami beri kepadanya seorang anak yang bernama Yahya dan kami jadikan isterinya klik semula kepada apa keadaan boleh boleh beranak. Walaupun as, walaupun isteri dia mandu tapi mengikut kehendak Allah. Allah alamlah ini boleh jadi ada sebab-sebab tertentu tapi apabila kehendak Allah nak jadi seorang manusia yang sudah pun mandu dah tak leh anak. Boleh anak semula. Alhamdulillah. Inilah yang Allah cerita iaitu Nabi Zakaria dia selalunya berdoa minta dengan Allah Taala yad'unana raghaban wa rahaba nabi-nabi semua dan termasuknya nabi Zakaria iaitu nya berdoa minta dengan Allah Taala dalam keadaan masa dia seni dan masa dia susah kita pun begitulah juga dalam keadaan yang kita duduk dalam keadaan seni kita jangan lupa kepada Allah amal ibadah kita jadi sokmo no perbuatan kita, amalan kita, itulah yang dikatakan mukminin haqqo, berkata mujahid. Seorang so, tabi'in, dia katanya itulah orang yang benar-benar yang menjadi orang mukmin yang sebenar. Lepas tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala puji juga rasul-rasul, nabi-nabi semua ni wa kanu lana khashi'in. Mereka itu semua adalah khasyuk tenai jiwa apabila mereka itu mengerjakan amal ibadat, munajat, berdoa dan sebagainya. Lagi, iaitu berkata Abu Sinan, Al-khushu' huwa al-khawfu lazimu lil-qalbi la yufariquhu abada. Hak ni saya mengaku katanya, payah dah kita nak jadi khusyuk. Khusyuk-khusyuk ni bukan arti dalam semaya saja walaupun umumnya Allah Taala raya allazina hum fi salatihim khashiuun iaitu nya orang-orang yang khusyuk di dalam semaya dia sebab orang, orang nak berjaya ni salah satu daripada sifat orang, -orang berjaya iaitu nya orang khusyuk dalam semaya tapi Abu Sinan yang raya di sini katanya khusyuk iaitu nya perasaan eh, takut yang mesti ada di dalam hati Bukan arti ketika semayah saja dah bahkan rasa Sama-sama berasa khusyuk dan teni Tidak akan berbecek Tidak akan becek Perasa eh khusyuk takut kepada Allah Dengan hati kita Di mana sahaja kita berada Ini adalah Pendapat-pendapat ulama Khusyuk so berkata mujahid juga Ia katanya mutawadiin Iaitu genuh diri anomthomตน sukhum so, rompok tuju panggil orang khusyuk alhamdulillah ni Allah puji nabi-nabi rasul-rasulnya akhir sekali iaitu nya Allah sebut juga Siti Maryam Maryam sebagai ibu kepada Nabi Isa alaihissalam Allah sebut hampir-hampir sama dah eh? wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha dalam surah al-anbiya dalam surah at-tahrim fanafakhna fihi min ruhina dalam surah at-tahrim fihi dalam surah al-anbiya fiha maknanya lebih kurang cuma rajuk dhamir tu memang ia tak serupa rajuk kepada sebelum pada ni tapi Allah Subhanahu wa taala royak di dalam suratul anbiya والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين sebagai apa jinjan bahawa Siti Maryam adalah orang yang cuci diri dia hati dia perbuatan dia percakapan dia cara hidup dia alhamdulillah Allah Taala tiupkan roh masuk di dalam tubuh dia mengandung seorang rasul yang agung di kalangan Bani Israel iaitu Nabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah. Tu hai ayat lagu tu. Tak ada lebih. Ayat katanya ini adalah ayatan lil alamin sebagai tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang boleh menciptakan manusia tidak ada ibu, tidak ada bapak ialitunya Adam alaihi salam tidak ada bapak iaitu nya Isa alaihi salam maka nah, diakhiri kisah-kisah semua kisah nabi-nabi rasul-rasul yang disebut di dalam suratul anbiya Allah akhiri dengan Maryam yang suci yang bersih iaitu nya yang uh, apa yang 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 jaga hidup dia tu saya tengok ulama setengah-setengah tulis di dalam kitab tafsir katanya semolek-moleknya orang perempuan semua ni kena berperangan seperti Maryam. Berjuru dia, baik dia, amal soleh dia. Dan semua gapo dia kecek dia buat, dia amal tu menunjuk katanya bahawa ia adalah seorang perempuan yang taat yang sangat hebat dalam kehidupan dia yang Allah Taala sebut beberapa surah dan nama dia perangan dia dan apabila sebut Nabi Isa Allah sebutnya Isa ibnu Maryam Isa anak perempuan eh, itu, anak lelaki Maryam nah Isa bin Maryam alhamdulillah dengan itulah berakhir surah apa ni berakhir kisah yang ada di dalam suratul anbiya selepas daripada ni Allah Taala cerita banyak-banyak perkara -banyak pula bermula dengan umat yang satu Nah, Allah nak wujud kita ni adalah umat yang satu sejak daripada Nabi Adam alaihi salam sampai ke akhir dunia tapi dengan sebab manusia tu berpecah sendiri. Berpecah belah sehingga jadi apa? Jadi kafir, jadi munafik, jadi berugamo tu agama ni. Sebab tu saya doi suan tua ni, eh? saya tidak anggap katanya selain daripada agama Islam tu iaitu agama. Dengan sekali lagi ni saya layak kena dah ni. Saya dewa. Selain daripada agama Islam, bukan agama. Saya tu katanya agama Islam so yang agama. Lain pada tu semua tu adalah rekaan air otak manusia sendiri yang ia duduk buat fitikam go tu fitikam go ni percaya kepada go tu ni maka jadi agama agama agama. Wallahu alam siapa nak Hindu ai mai Hindu kalau tak. Tapi dengan sebab apabila kita duduk tengok dalam ayat-ayat Quran -ayat yang Allah Taala royaknya adil. Inna dina inda Allahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah iaitu agama Islam. Jadi berarti katanya selain daripada Islam walaupun nak no, molek setara mana, orang duduk dalam agama tu tamak tambo setara mana pun kita tidak anggap sebagai agama. Tapi anggap sebagai cara hidup yang mereka itu reka, ada hak molek, ada hak hak tak molek. Kita banyak mana yiat yam, mana dumin dutuk agama lain. Tapi dengan sebab Allah Ta'ala yin yan di dalam Quran, maka macam tu lah. Kita bukan kau kan tu yang dutuk agama lain. Tapi, apabila semua tiap-tiap orang manusia dibakit sikit lagi, dihadapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Allah akan reda dengan Islam dan Allah Ta'ala tidak akan reda. Semua manusia walaupun cerdik bijak pandai, dan sungguh dia ada agama-agama, hok-hok dia ada pergi hok dia anggap katanya agama-agama tu semua Allah Taala tak terima belaka. Inilah yang Allah firman, "Wa may yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Sampo-sampo yang duk cari lagi, duk sawang ha selain daripada Islam sebagai agama, maka Allah Taala tak terima. Carilah kesenenge, kehebatan, gapo saja di dalam agama lain selain daripada Islam, maka Allah Taala tidak terima. Falan yuqbala min dia tidak akan diterima maksudnya orang itu akan ditolak tidak diterima dan masuk di dalam golongan orang-orang rugi di hari kiamat nanti pada inilah insyaallah kita akan sambung semula ayat selepas daripada ni iaitu nya mula di ayat 92 dan surah uh, al-anbiya ni dia adanya 100 ayat lebih nah, sebelum daripada nak habis ayat tu memang banyak perkara-perkara yang Allah Taala firman dan termasuknya Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin yang ada di dalam akhir-akhir suratul al-anbiya wallahu alam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh